Hello YouTube. Hari ni nak pergi jumpa seller yang jual barang disc brake Vietnam. I tak tahu, nanti kita jumpa seller tu kita usah. Sebab nampak dekat Facebook dia lah, dia jual harga boleh tahan murah jugalah. Okay, let's go. Okay, tadi dah jumpa seller yang jual piring di sini. So sekarang ni kita nak buka, kita check isi dalam dia. Okay. Ini rasa piring di sini boleh masuk kat motor Legenda, LC, yang semua jenis piring kecil kot. Yang ni jenis plug and play. Sebab tak perlu pakai bracket ke apa ke tak. Nice gila. Okay, so pada you guys berminat dengan piring ni, you guys boleh check link dekat bawah tu, and then korang boleh WhatsApp dia. Dia seller dan harga dia not bad, boleh tahan. So sekarang ni kita nak pasang ni dekat LC.
stand batu-bata je. Wow, mecik awak, mecik awak, mecik awak tak, mecik. Kena, gol, gol. Kena bagi kita, tak bahaya. Penting, cek dulu. Bila kita dah buka, kita kena cek semua benda. Dan kita adjust bagi kita balik. Thank you for you guys support. Dan orang kata banyak lagi yang idea yang nak pasang dekat motor ni. Tapi hopefully dapat support daripada you guys. Dan sekiranya you guys nak tahu apa video yang selanjutnya ataupun seberikutnya ataupun the next video apa aku nak buat dekat LC ni, so hopefully aku nak you guys like, comment dan support. And jangan lupa